Lensa Medik pagi ini bercerita tentang kitaran hit yang tidak teratur dan ini satu yang penting untuk diketahui bukan sahaja untuk anak-anak kita uh, yang um, untuk remaja wanita tapi juga untuk mereka yang hampir kemenopaus juga untuk para lelaki yang um, perlu memahami situasi sebegini. Bersama kami di studio pagi ini Dr. Primalata Supramaniam yang merupakan pakar runding ONG dari uh, Rawang uh, KPJ Hospital Betul. Rawang. Baik Doktor, uh, kitaran hit yang um, yang perlu difahami sebenarnya secara asasnya apa yang perlu kita tahu tentang terma kitaran haid itu sendiri. Okey, apa yang kita maksudkan sebenarnya kitaran haid? Kitaran haid ialah uh, perubahan sel-sel yang berlaku di dalam dinding rahim kita. Mm -hmm. Memang kalau ikutkan kitaran yang betul setiap bulan. Mm -hmm. This is uh, benda ni berlaku disebabkan uh, rahim kita sebenarnya is preparing untuk uh, conceive for the pregnancy. Mm -hmm. Bila uh, kandungan tu tidak berlaku itu yang menyebabkan uh, pendarahan setiap bulan. Mm -hmm. Okey, Bila kandungan tidak berlaku atau persenyawaan tidak berlaku, kita akan mengalami pendarahan yang uh, akan keluar sebagai kitaran haid kita. Mm -hmm. Apakah ada satu tempoh yang dikatakan normal barangkali? Kalau tiap, tiap bulan, separuh orang ada setiap tiga bulan, setiap tengah bulan, setiap hujung bulan. Tapi ada yang uh, sekejap awal bulan, kemudian tak ada lama, dua minggu, tiga minggu, dapat. ...dua bulan lebih tak ada lepas tu datang balik kitaran haid tu um, apa yang menyebabkan ketidakseragaman ini okey soalan yang sangat bagus ya eh, soleha okey memang kita ada anggaran ataupun kitaran haid yang uh, sepatutnya yang normal mm -hmm. that is um dari 21 hari hingga mm -hmm. ke 35 hari yang mm -hmm. itu kitaran uh, antara satu cycle dengan sa uh, cycle yang satu lagi mm -hmm. now uh, waktu pendarahannya pula adalah dari dua hingga seminggu. Dua mm. hingga tujuh hari. Itu yang normal. Mm -hmm. Now, what is uh, normal untuk Zaliha... ...bukan normal untuk saya. Apa mm -hmm. yang normal untuk saya... ...may not be normal untuk seorang wanita yang lain. Yeah. Dianggarkan seramai 14 hingga 15 peratus wanita... Mm -hmm. ...mengalami masalah kitaran height. Mm -hmm. Alright? Now, bagaimana kita tahu kitaran height kita itu abnormal? Yeah. Kita perlu memerhatikan ataupun... Um, Mencatat kitaran haid kita setiap bulan. Perhatikan hmm. untuk tiga atau empat bulan. Tulis waktu mulanya kitaran haid dan hmm. waktu tamatnya kitaran haid berapa macam mana dia punya flow ataupun kitaran tu macam mana lebat ke mm -hmm. ataupun dia ada tak mengandungi macam ketulan-ketulan darah ada, ataupun kita haid kita ada tak sangat menyakitkan sampai hari pertama atau hari kedua ramai wanita perlu mengambil macam panadol ke atau ubat tahan sakit yang lain yeah. untuk mengatasi masalah kesakitan ni mm -hmm. okey um, faktor-faktor yang yang uh, dikaitkan dikaitkan dengan ketidakseragaman ni ada yang kata hormon um, tapi ada juga yang pergi ke pakar ONG dan mengetahui situasi perubatan lain, ada endometriosis dan sebagainya mm -hmm. jadi dalam langkah, dalam situasi sebegini, bila dah tahu kadang-kadang uh, regular, kadang-kadang biasa kadang-kadang tak seragam dan bila datang um, haid sakit pula tu nasihat pertama doktor biasanya apa? seperti yang doktor katakan kita mm -hmm. perlu perhatikan kitaran haid kita mm -hmm. perhatikan 2 uh, bulan atau 3 bulan yeah. jika kitaran haid Biasanya kita yang ter tidak teratur, dia mempunyai banyak um, faktor-faktornya. Satu uh -huh. ialah masalah ketidakseimbangan hormon. Uh -huh. Masalah itu berlaku jika telur yang kita um, keluarkan setiap bulan itu tidak uh -huh. dapat menetas ataupun kita panggil end ovulation. Yeah. Okay, bila benda itu berlaku, uh -huh. mulalah kitaran haid kita jadi abnormal. Yeah. Okay, so that is one. Satu lagi ialah masalah macam endometriosis ataupun uh, ketulan pada dinding rahim yang katakan fibroid. Mm -hmm, okay, yeah. semua ini pun boleh menyebabkan kitaran haid yang abnormal juga. Mm -hmm. uh, ada kalanya setengah wanita bola, boleh mengalami pendarahan di antara haid. Yeah. Maksudnya, we had our period this month, we're mm -hmm. waiting for our period next month. Antara itu, lepas dua minggu ada pula bleeding lagi. Yeah. So, that is considered abnormal. Bila mm -hmm. benda itu berlaku berulangan dalam dua, tiga bulan, we have to go and check it up. Okay, kita perlu tahu kenapa benda ni berlaku sebab mm -hmm. that is not normal. Mm -hmm. Okay. Ada juga yang diluahkan uh, kepada saya doktor bila kami bagi tahu yang kami akan berbincang tentang topik ini ada yang kata takut bila, takut juga doktor sebab takut menantikan berita buruk tentang uh, okay. fisiologi mereka. Bagaimana komen doktor? Okey. Kita perlu simpan rasa takut tu sekejap je. Ikut pemeriksaan hmm. dengan uh, doktor sakit puan. Mm -hmm. it, it's it's um it's very simple basic cuma perlu uh, mengalami pemeriksaan fizikal dan juga jika perlu doktor akan membuatkan pemeriksaan uh, bahagian dalaman wanita dan mm -hmm. juga boleh uh, doktor akan melakukan uh, pemeriksaan ultrasound. Okey, all this is memang basic sangat. Dia tidak menyebabkan kesakitan ke ataupun setengah wanita rasa malulah doktor. Okey. So jika benda tu berlaku, uh, doktor sarankan bolehlah pergi jumpa doktor pakar wanita yeah. wanita. Mm -hmm. Okay. Uh, kita jangan macam hindarkan nak pergi buat pemeriksaan hanya sebab takut okey there may be something yang memang dah ada berbulan-bulan atau bertahun-tahun yang kita tidak dapat tahu mm -hmm. okey as soon as kita dapat tahu kita boleh mengambil tindakan daripada mm -hmm. kita melengahkan masa lagi mm, -hmm. mm -hmm. ada yang mengaitkan ketidakseragaman kitaran ini uh, dengan hampirnya kepada menopause ni khasnya kepada wanita yang berusia lebih lanjut uh, bagaimana pandangan doktor okey wanita-wanita uh, di bahagian sekitar Asia ni biasanya kita menopause dalam lingkungan umur 50 hingga 51 tahun. Mm -hmm. Nah, sebelum jangka masa tu tiba, kita ada satu masa yang kita kata perimenopausal period. Mm -hmm. Di waktu inilah kitaran haid biasanya terganggu sangat. Setengah wanita bleeding sangat sampai uh, 3 minggu, sebulan mm -hmm. sampai no. Uh, darah di dalam badan pun dah hilang, mm -hmm. perlu uh, bila jumpa doktor dah anemia. Oh, yeah. Okey? Hmm. Perlu tambahan darah dan sebagainya. Uh, so, wanita-wanita ini perlu datang untuk membuat pemeriksaan sebab uh, cuma faktor yang kita perlu uh, rule out, yang penting sekali adalah ada tak apa-apa perubahan sel dalam dinding rahim tu uh, sendiri. Hmm. Kita takut mungkin ada pertukaran pra-kanser dan sebagainya lah. Hmm. Hmm. So, sangat-sangat penting untuk pergi buat pemeriksaan. Hmm. Untuk anak-anak um, remaja ramai yang jugalah pandangan pandangan khususnya adalah hormon. Uh -huh. um, tapi untuk mereka melalui uh, dua minggu kemudian lama tak ada, kadang-kadang ada pula spekulasi ni apa pula tak datang period lama uh -huh. kan. Uh, apa antara kaedah perubatan yang sering diberikan kepada um, remaja ataupun wanita awal 20-an yang tidak seragam? Okey, bagus. Now, uh, biasanya wanita-wanita uh, muda ataupun remaja-remaja umur akil sebenarnya biasanya dulu used to be 15 16 years old uh -huh. but as the um, you know everything is advancing technologies and advancing so is our menstrual cycle yeah. sebenarnya kanak-kanak sekarang akil lebih awal 10 tahun 12 tahun ada setengah tu 8 9 tahun pun uh -huh. Uh -huh. now masa awal selepas baru akil um, ovulasi kita tu macam terganggu dia takkan stabil hmm until kita reach a certain age macam mungkin yeah. 18 atau 19 mm -hmm. so is expected setengah kanak-kanak uh, remaja tu memang ada kitaran haid yang abnormal disebabkan oleh kitaran hormon mm -hmm. nah antar salah satu daripada sebab ialah apa yang um, di, uh, dikatakan sebagai polycystic ovarian syndrome ataupun PCOS mm -hmm. ini menyebabkan uh, setengah wanita bukan saja remaja Kadang-kadang kita tengok umur wanita yang umur dalam 30-an, 40-an pun... Mm -hmm. uh, haidnya tidak datanglah. Empat bulan, lima bulan, enam yeah. bulan sekali. Mm -hmm. Okey? Uh, ini disebabkan betul-betul kerana um, ketidakseimbangan hormon lain. And you will see mereka berat badan mereka naik, uh, rambut gugur, mm -hmm. uh, tumbuh jerawat dan sebagainya. Yeah. Mm -hmm. So masalah ini boleh diatasi uh, jika berunding dengan doktor seawalnya dan boleh menjalankan apa, pemeriksaan dan juga rawatan lah yang hmm. sepatutnya Doktor, kita memang menggalakkan um, orang mengambil inisiatif dan berikhtiar sebagainya, kalau dah ambil ubat daripada hospital, tak jalan juga, mereka akan cari alternatif lain, tapi masalahnya sekarang di majalah dan juga di surat khabar, banyak ubat-ubat tradisional, herba hmm. ya, di bawah apa, channel alternatif ni, That's yang it. dikatakan boleh menghilangkan fibroid, yang dikatakan boleh apa, meng mengstabilkan kitaran hid komen dari pakar perubatan ONG bagaimana okey memang terdapat i would say probably hundreds or thousands um, of different types of medication out there hmm. herbal traditional and all that hmm. benda tu mungkin mujarab untuk um, seketika yeah to to be honest Doktor sendiri pun tak tahu apakah uh, kandungan ubat-ubatan tu sebenarnya. Mm -hmm. Dia may give you a temporary relief tapi yeah. bukan untuk jangka masa yang panjang. Mm -hmm. Okey dan setengah ubat herbal ni tidak boleh uh, kita consume untuk jangka masa yang lama. Dia boleh menyebabkan masalah macam kerosakan hati, pedu mm -hmm. dan sebagainya atau buah pinggang sekali. Yeah. So uh, pada pendapat doktor sebelum nak mulakan ubat herbal ataupun traditional or anything uh, Uh, ketahui dulu apa masalah yang kita hadapi hmm. kalau memang ada fibroid ke ataupun ada masalah let's say cancer perhaps hmm kita tahu memang you know tak ada ubatan tradisional ataupun um, herbal yang dapat mengubati benda tu hmm so the more we delay hmm. stages kita mungkin dari awal yang boleh diubati atau boleh dibuat operation dia hmm. dah sampai ke tahap yang kita tak boleh buat apa-apa ya yeah. hmm mm hmm jadi peringatan kalau exactly. apa kalau kalau mereka bawa ubat alternatif ni ke doktor dahulu untuk mendapatkan hikmah uh, nasihat. Well, doktor boleh bagi assurance yang tak ada doktor perubatan yang akan mengatakan okay, this is safe, you mm -hmm. can take it. Mm. Kita tidak berani cakap sebab uh, apa yang data yang kita tahu yeah. uh, mengenai ubat tu. Mm -hmm. Okay, manakala ubat-ubatan yang kita pakai secara uh, dari hospital secara profesional ni banyak studies yang telah dilakukan atas uh, binatang dan atas manusia sendiri mm -hmm. dia ada safety profile dia. Mm -hmm selagi kita tahu apa safety profile ubat yang kita pakai mm -hmm. so doktor mesti tidak berani untuk showkan ...okay, you can go ahead and take it. Mm -hmm. Baik, sebelum kita akhiri bicara pagi doktor ya. Untuk ibu bapa yang ingin bawa anak-anak remaja mereka untuk pemeriksaan aa, kitaran untuk memastikan yalah mereka berada dalam keadaan yang baik. Apa antara yang dilalui untuk medical check up ataupun pemeriksaan kesihatan aa, khususnya untuk menstruasi dan juga kitaran head? Nah, ibu bapa aa perlu tahu like i said uh, apa yang normal dengan abnormal mm -hmm. okey perhatikan dua atau tiga especially ibu-ibulah yeah. catit di kalender ataupun uh, beritahu remaja anda atau anak anda untuk memberitahu mm -hmm. jika pendarahan itu terlalu banyak sampai rasa pening and mm -hmm. all that okey dah diperhatikan dua tiga bulan masih kitaran itu tidak betul yeah. sila bawa untuk pemeriksaan awal mm -hmm. dan disyorkan juga untuk remaja-remaja kita sekarang ni kita ada suntikan HPV vaksin. Mm -hmm. Okey, itu untuk mengelakkan kita mendapat Brand. jangkitan a uh, apa? kanser mm -hmm. serviks dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi itu tak bermaksud bila kita dah dapat vaksinasi kita tak perlu lagi buat pemeriksaan dan sentiasa. Okey. Ya, kita sentiasa memantaukan pemeriksaan. Right. Baik, terima kasih Doktor. Kita harapkan pembincangan ini juga dapat memberikan lebih pengetahuan juga, juga pemahaman untuk ibu bapa dan juga untuk wanita dan uh, bagaimana antara kalangan penjaga-jaga yang kita boleh ambil untuk menangani ataupun membahas, uh, menghindari daripada uh, situasi yang tidak diingini.